Tingo, ngayon sila nga ang gamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke channel Pimana Studio. So kali ni kita akan buat reaction video, video seram daripada channel True Horror Story. Ini merupakan video dia yang terkini ya. Dan satu lagi video yang ni video recommendation daripada kita punya subscriber. Dia ada recommend kat saya untuk react video ni sekali. So kali ni kita buat double reaction lah kan. Jom kita react sekali video ni. Katanya ni daripada Malaysia. Ini memang POV Malaysia punya. Daripada channel Santai Chill. So mari kita react video ni. Allah, you make me wait. Ask me come down at midnight for what? What? Pass me what? Eh, Shala. You... Huh? Really? Yeah. Eh, but you got enough or not? That time you say you need money? No lah, because I struck. Are you serious? You start lottery? Why you so hang one? Huh? Why you so hang one? Then you start lottery, you pay me so little. I'll pay you interest last year. Eh, siala, you don't play-play, siya. Are you serious? Yeah. What, Rachel? Okay. Middle? Eh, no. Wow, siala, you see like anything like that. Wow, then, but you do this ritual, you know, got see things or not? I never see, like, if you want to see, I can teach you how, lah. How? So, at 10 a.m. Okay. Just like this, But you have to really want to see, then you can see. Are you serious? Yeah. Hey, it's okay lah, it's okay. I don't see, it's okay. Anyway, you sure or not? You okay? You don't need any more money or, as in you are okay with it, you sure? It's done. Serious ah? Okay, thanks babe. Anyway, you take care. You don't do anything crazy lah. Okay, thanks ah. Go home first. Bye-bye. Do it. Woo. Apa benda orang buat ni? Hmm.
Tengok je lah ngang-ngang tu. Tak kelakor weh. Beang. Siapa lelaki tu? Apa kau dah buat? Ha? Apa kau dah buat? Pergi! Mana? Mana? Aku suka pokok pisang macam tu. Kalau tak dia cabut paku. Cabut paku? Depan dia lagi. Wah, oh, habis. Assalamualaikum semua yang sedang menonton Santashi. Sebelum tu jangan lupa like, share dan subscribe supaya kita dapat saksikan video yang lebih banyak. Macam mana? Cerita seram daripada Santashi? Tak seram. Tak apa. Kita ada satu video baru yang terbaru daripada kami Santashi TV iaitu POV Santashi Seram. Masyarakat kita sinonim dengan cerita tentang tegur-menegur secara tak sengaja. Biasalah, bila kadang-kadang kita tertegur ni, ada yang benda yang mengikut. Okay. Nak tahu lebih lanjut, jom layan POV pada kami. Lau anzalna hadhal Qur'an ala jabal lara'aitahu khashi'an mutasaddi'an لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Okay. Ustaz, pun. Aku tadi kan selalu kat sawah kan? Kau tak bau macam bau sana eh? Bau kapur barus kan? Kapur barus. Jangan tegur uli je dah. Aku dapat diam. Tak tahan siap bau dia sumpah aku. Aku ingat kan? Dah. Kita jangan cakap pasal ni. Sekarang ni kita pergi nak makan mana. Okay. Tegur dah. Pisang lah. Kejap je dah sampai rumah. Tapi makan tak sedap. Tak apalah. Tapi next time kalau gaji belanja, sila belanja lagi eh. Next time aku belanja sebab aku dapat kerja baru.
Aku belanja untuk balik. Serius lah? Serius. Si masyuk ni kan? Boleh lah. Okay, cepat. Senyum sikit. Aku nak buat story. Okay. Alright. Bye, we. Nanti okay, tau. Bye. Jumpa next week. Okay, bye-bye. Okay. Bye. Kenyang siap orang macam makan. Tengok TikTok ni best tak? Kena kena. Eh, apa yang hello? Hello? Perempuan ni tegur ni kan, dia tegur. Hello? Mesti ada apa-apa berlaku ni. Hello? There you are. Sound dia kena bunyi dah. Ish, dia ni dah panggil orang lepas tu buat dono je. Jap. Along? Oh oh, Shay. Bayangkan aku cakap. So, cik. Gula. Pusing tadi. Pusing tadi. Buat tanya pula. Diri lah tidur ambil tu tu. Oh, tu santai chill eh. Siapa pula nak call ni? Oh, kat depan ni tadi. Paper pun menyeramkan. Macam mana eh? Don't believe people. Mau dia talk.
Kita apa ke saya? Cakap dia. Alung. Masa gelap sangat ni. Masa gelap sangat. Alung. Alung. Hello? Hello. Hello, hello. Hello kat hello, mana? Ma. Aku kat luar lah. Eh, jangan buat main. Aku nampak kau tadi dalam bilik. Otang kau. Kan aku cakap malam ni aku lepang ambil baku. Sumpahlah. Aku nampak kau ada. Kejap sini, ada, kejap tak ada. Sini, aku kat luar ni, weh. Kau jangan main. Doi, dah lah, dah lah, dah lah. Tak apa. Ku hafal lah surah tu. InsyaAllah tak ada apa-apa. Setiap video kita dah letak dah kat awal. Okey. Tak ada hal. Okey, bye. Macam mana cerita Wadah Santai Cil? Seram kan? Tak seram juga. Tak apa. Minggu depan insyaAllah seram. Jadi, dalam kes ni, kalau kita tertegur tu, tak boleh buat apalah. Tapi kalau boleh, bawa apa-apa, nampak apa-apa, jangan tegur. Okay. InsyaAllah dapat elakkan daripada menjadi mudarat. Okey. Seperti biasa, jangan lupa like, share dan subscribe. Tambahkan iman. Semua akan settle dengan kuasa Tuhan. Jumpa di minggu hadapan. Bye-bye. Okey, itu dia video daripada True Horror Story dan Santai Chill punya channel. Oh. Double reaction lah kali ni. Daripada Singapura dan juga Malaysia, POV masing-masing. Teruskan usaha lagi Santai Chill untuk video-video yang kenaan dengan POV bagai ni kan. Memang mantap lah. Hampa salah satu channel Malaysia yang mampu buat kan. Kepada subscriber dan juga penonton-penonton video channel Bimana Studio pun boleh tinggalkan recommend dekat bawah, komen. Kayaknya hampa dah ternampak orang Malaysia yang macam Santai Chill buat video macam tu, apa boleh recommend kat bawah lah. So nanti saya akan react lah video tersebut. So apa pendapat hangpa tentang video, dua video tadi yang kita react, apa boleh tinggalkan komen kat bawah juga. Jangan lupa untuk like video ni. Sekiranya kalau hangpa suka video reaction, double reaction macam ni, mungkin akan datang kita akan cuba buat lagi lah kan. Jangan lupa untuk subscribe channel Bimana Studio. Tak lupa follow Facebook, Instagram dan juga TikTok Bimana Studio. Sehingga kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.